Come on, on. Nico, I'm here, huh? Nico, I got one. Che, macam mana? Ambil gambar dulu ah. Teh pergi ke dalam. Asyik. Ha? Gambar dulu ah, nak atas TV mana? Oh, masuk TV je. Ha? Masuk TV je. 15 ni. Menung lengat keram je nak 10 lah. 38 lah.
Dạ bị nó chết. Tài. Dung dung. Cempedak goreng. Thank you.
Awan nano. Awan nano, awan nano. Bang lama dia tak berharga. Haluar rambut. Haluar rambut. Haluar rambut lah dia awan nano. Kalau macam-macam. Bila yang minum? Bila yang, tak boleh berisak.
Sotong ada, cendawan ada. Ya kak? Ya kak? Ini bang. Ini dulu kalau kunci loh kan. Kalau ini yang kecil ya. Ya. Thank you.
Jom, boleh, jom, jom, boleh. Boleh lah. Kopi.